Singapura dan Vietnam mahu mengukuhkan perkongsian dalam ekonomi ekonomi digital dan hijau. Ini sedang kedua-dua negara menganjakkan lagi hubungan dua hala ke tahap seterusnya. Perdana Menteri Lawrence Wong berkata dengan bekerjasama, Singapura dan Vietnam dapat mengemudi cabaran-cabaran dalam sekitaran sejagat yang kian tidak menentu sekarang. Setiausaha Agung Parti Komunis Vietnam Tolam Lam berada di Singapura untuk melakukan lawatan rasmi atas undangan PM Wong. Beberapa memorandum persefahaman bertukar tangan dalam bidang-bidang seperti transformasi digital, perdagangan kuasa angin lepas pantai dan membantras jenayah rentas negara. Kedua-dua negara juga bersetuju untuk memperkukuh hubungan dalam bidang keselamatan, industri mampan dan tenaga dengan sasaran sifar bersih pelepasan karbon menjelang 2050. Selain itu, Singapura dan Vietnam juga akan meningkatkan pertukaran sesama rakyat dan saling menyokong satu sama lain dalam Asia. There is a lot that we can achieve for mutual benefit. And in an uncertain global environment that we see today, it is even more critical for like minded states like Singapore and Vietnam to work closely together, both bilaterally and also to strengthen ASEAN. This is exactly what we intend to do through the CSP. Bagi memudahkan perkongsian itu, kedua-dua pemimpin mengarahkan kementerian ewa luar masing-masing untuk membangunkan satu rangka tindakan yang meliputi bidang-bidang kerjasama. PM Wong dan Encik Lam juga berbincang tentang pertikaian Laut Cina Selatan. Mereka menegaskan pendirian ASEAN berhubung satu ketetapan aman yang menghormati undang-undang antarabangsa. Kedua-dua pemimpin juga menggesa agar pihak-pihak terbabit mengawal diri melaksanakan sepenuhnya perisytiharan tata laku dan kod tata laku yang substantif. PM Wong kemudian menjadi hos jamuan tengah hari buat Encik Lam. Beliau berkata bekerjasama kerjasama ekonomi adalah asas kepada hubungan dua hala antara Singapura dengan Vietnam. Salah satu tunjangnya adalah Taman Perindustrian Vietnam-Singapura yang akan berkembang kepada 20 merentasi 14 wilayah negara itu. Vietnam sedang melangkah ke sebuah era baru yang tertumpu kepada pembangunan mapan dan transformasi digital. PMO berkata semua itu seiring dengan keutamaan penting Singapura dan beliau yakin hubungan dua hal lain akan terus mekar serta membawa manfaat kepada rakyat kedua-dua negara. Universiti Universiti Singapura tampil cemerlang dalam senarai terkini ranking dunia QS berdasarkan kursus. Hampir sepertiga kursus yang ia tawarkan menduduki 10 tangga teratas. Malah, kursus seperti Sejarah Seni dari NUS dan Sains Bahan dari NTU meraih tangga kedua teratas. 114 penyertaan merentasi 49 kursus daripada 6 universiti tempatan tersenarai dalam ranking tersebut dengan 30% berada dalam 10 teratas dalam bidang masing-masing. Ini merupakan kadar tertinggi antara semua negara dan wilayah yang terlibat. Lebih separuh kursus turut menyaksikan peningkatan dalam kedudukan berbanding tahun lalu. Kursus sejarah seni di NUS menduduki tempat kedua di peringkat global. Kejuruteraan sivil dan struktur serta dasar sosial dan pentadbiran berada di tempat ketiga terbaik di dunia. Kejururawatan melonjak dari tempat ke-20 ke tangga ke-8. Secara keseluruhan, 46 kursus NUS tersenarai dalam ranking QS itu. Bagi NTU pula, kursus sains bahan menduduki tangga kedua di dunia. Kursus perpustakaan dan pengurusan maklumat kendaliannya berada di tempat ketiga. Manakala kejuruteraan mekanikal naik 8 tangga untuk menduduki tempat keempat. NTU juga merupakan universiti dengan paling banyak kursus dalam senarai tersebut iaitu 48 subjek kesemuanya. Penyertaan-penyertaan lain datang dari SMU, SUTD, Maktab Seni Lasal dan Kaplan Singapore. Prestasi kukuh itu boleh membantu ekonomi Singapura untuk berkembang maju.